Hai guys, hari ini saya nak share dengan anda macam mana cara nak pasang brake pad heavy duty thruster pada Proton Iswara. Jangan risau, walaupun kereta anda lain brand, tak kisahlah Perodua ke, Toyota ke, Honda ke, cara dan konsep yang saya nak sampaikan ni lebih kurang sama je lah. So lepas ni anda bolehlah DIY sendiri dekat rumah masing-masing. Sambil-sambil tu bolehlah save sikit duit. Sebelum pasang, pastikan anda pilih brake pad yang berkualiti dan original. Lagi-lagi part macam ni kan dia melibatkan keselamatan kan. Okay, so inilah dia, brake pad heavy duty thruster. Kalau rajin, anda boleh baca kertas yang dibagi sekali dalam kotak ni ha. Dia pasal cara nak tukar brake pad dan safety warning. Yang bestnya, brake pad thruster ni dia direka sesuai untuk daily use ataupun heavy duty. Sebab material dia ni jenis semi metallic. Kalau kereta anda selalu full load, naik ramai orang, banyak main seleko, banyak turun naik bukit, ha, sesuailah kasih pasang. Lagi satu, brake pad thruster ni dia tak senang fade bila panas. Pernah tak anda kena bila selalu main brake, terutamanya masa turun bukit kan? Kadang-kadang bila pad tu dah panas, dia punya cengkaman dia tu ada sikit loss sikit dia punya cengkaman dia tu. Ha, itu sebab brake pad dah mula panas. Yang brand thruster ni, dia punya ketahanan temperature dia sampai 450 degrees. Ha, itu dia orang punya claim lah. Alright, so jom kita pasang. Kalau nak senang, pusing sikit steering macam ni. Nampak tak? Kita ada banyak ruang kerja. Kita akan buka caliper dari bawah. Dia terikat dengan satu bolt je. Untuk kes Iswara ni, caliper bolt bawah dia kita kena pakai size 17. Dan biasanya bolt tu agak ketat. Jadi seeloknya kita spray sikit pakai lubricant. Lagi satu, flathead screwdriver ni pun kena ada juga. Alright, kita spray sikit lubricant dekat celah getah ni. Saya pakai Q Plus Quick Terminator. Next step, dengan menggunakan ratchet dan soket tadi tu, kita break free caliper guide pin bawah ni. Perasan tak? Kalau anda tengah ratchet lama-lama pun, pin ni dia tak akan terkeluar sebab safety punya pasal. Jadi masa ratchet tu, sambil-sambil tu anda tolak sikit dia punya pin pakai flathead screwdriver. Okey, so macam ni lah rupa caliper guide pin. Kemudian kita cungkil sikit dari bawah dan slidekan caliper ke atas macam ni. Sekali lagi, flathead screwdriver sangat membantu. Kita slot in dekat celah ni dan keluarkan brake pad sebelah dalam. Ulang proses yang sama pada pad sebelah luar pula. Okey, cantik. Caliper piston ni kita kena tolak dia rapat masuk ke dalam sebab brake pad yang baru tu kan dia lebih tebal. Tapi sebelum tu, kita kena bersihkan sikit getah keliling piston ni pakai brake cleaner. Ha, sebab kita tak naklah pasir tu dia tolak masuk sekali kan sebab boleh menyebabkan seals dia ni bocor. Nah, kan bersih tu. Dengan menggunakan special tools, caliper piston compressor, kita selit masuk dekat sini. Lepas tu kita pusing je sampai dah tak boleh rasa pusing. Kiranya piston dah masuk rapat dah tu, kira okey lah. Sebelum pasang brake pad yang baru, bersihkan juga ke empat-empat caliper clip ni, atas dan bawah. Bebaskan jugalah dari sebarang habuk. Barulah brake pad yang baru tu dia duduk cantik, dia tegak je, tak adalah sengit-sengit. Okey, sedikit tips, sentiasa calik sikit grease dekat telinga dan belakang brake pad yang baru ni supaya dia dapat slide dengan lebih smooth. Cara pasang brake pad ni simple je. Masukkan dulu brake pad thruster ni sebelah atas. Okey. Kemudian belah bawah pula. Yang sebelah dalam ni pun sama. Masukkan baik-baik. Pastikan kedua-dua brake pad ni rapat pada disc rotor. Kalau macam ni kira cantik lah. Lepas tu tutup balik brake caliper ni. Sepatutnya dia kena senang tutup caliper ni. Kalau dia tersekat-sekat tu, maksudnya anda kena tolak lagi tu piston caliper tu ke dalam. Sebelum ikat balik pin dia ni, sebaiknya kita bersihkan lah sekejap. Terutamanya dari taik-taik grease yang lama tu, yang ada keras tu. Bila dah bersih macam ni, kita sapu dia punya batang pin ni pakai grease khas untuk caliper. Jangan pakai grease yang merah ni sebab grease yang merah ni boleh merosakkan getah dia. Ikat balik caliper pin guide ni sampai ketat sesedap rasa. Okay, settle. Tukar juga brake pad thruster pada tayar yang lagi satu ni. Macam biasa, unbolt dulu caliper pin sebelah bawah. Kemudian slidekan caliper ke atas. Keluarkan pad yang lama kiri dan kanan. Pasang brake pad yang baru thruster ke dua-dua side. Last kali tutup dan ikat balik caliper. Alright, so macam inilah cara untuk tukar brake pad. Sangat simple, sangat senang. Just plug and play je. Kiri kanan ni boleh siap dalam 15-20 minit. Boleh settle. Lepas pasang, anda terus je boleh pakai alignment apa semua tak payah. Macam biasa, kalau anda berminat nak cuba brake pad heavy duty thruster metallic plus yang saya pakai ni, tekan link dekat bawah. Semoga video ni bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam video DIY seterusnya.